Aktiviti 4, nombor 1, kira baki. Kira baki maksudnya tolak lah, operasi tolak. Okey, soalan A dia dah selesaikan. Jadi, soalan B, 53 tolak 18 sama dengan berapa? Okey, kita selesaikan secara bentuk lazim. Okey, kita buat rumah. Okey, tak nak buat rumah pun tak apa. Teacher lebih suka awak buat sebab kita boleh nampak kedudukan nombor tu berada pada rumah yang betul lah. Okey, sini rumah sa, sini rumah puluh. Okey, 53. Kita tulis ikut rumah. 53 tolak 18. Okey, sama dengan. Right. Kita selesaikan rumah sa. 3 tolak 8. Tak boleh. Jadi, kita pinjam dengan rumah puluh. Puluh nak pinjam 1. Okey, dia bagi 1 kat sini. 5 dah bagi pinjam 1. Dia jadi 4. Okey. Kemudian kita potong nombor lama 3 ni, kita tulis dekat atas. Jadi 13. Okey, 13 tolak 8 sama dengan 5. Okey, kemudian kita pergi rumah puluh. 4 tolak 1 sama dengan 3. Okey, dapat jawapan 35. Nombor 2, selesaikan A tolak 38 daripada 62. Okey, soalan 2 ni dia menggunakan kaedah pelengkap. Okey, kalau boleh tengok kat sini, 62 tolak 38. Okey, 38 ni dia nak genapkan jadi 40. Nombor yang terdekat, puluh yang terdekat. Sebab tu dia tambah 2. Okey, 38 tambah 2 sama dengan 40. Okey, nampak? Dia jadi 38 tambah 2 jadi 40. Okey, kat sini tambah 2. Sebelah sini pun mesti tambah 2. Jadi 62 tambah 2 jadi 64. Okey, nombor yang baru 64 tolak 40. Okey, kaedah pelengkap ni digunakan supaya tak ada nak pinjam-pinjam nombor sebelah, nombor rumah lain. Kita boleh tolak terus. Okey, kita tengok rumah sa dulu. Okey, nisa, nisa. Okey, 4 tolak sifar sama dengan 4. Kemudian 10, 6 dengan 4. Okey, 6 tolak 4 sama dengan 2. Jadi 62 tolak 38 sama dengan 24. Okey, ini ialah kaedah pelengkap. Okey, soalan B, tolak 45 daripada 90. Okey, ni ayat matematik dia. 90 tolak 45 sama dengan berapa? Okey, daripada 45 ni kita nak genapkan dia jadi 50. Sebab tu dia tambah 5. 45 tambah 5 jadi 50. Okey, kalau sini tambah 5, kat sini pun mesti tambah 5. Okey, 90 tambah 5 jadi 95. Okey, kemudian kita boleh tolakkan sa dulu. Okey, sa. 5 tolak sifar sama dengan 5. Kemudian kita buat rumah puluh. 9 dengan 5. Jadi 9 tolak 5 sama dengan 4. Okay, jadi jawapannya ialah 45. Okey, soalan C, beza 28 dengan 81. Okey, kita akan guna kaedah pelengkap. Okey, nombor yang besar duduk dekat depan. 81 tolak 28 sama dengan berapa? Okey, sekarang ni kita nak lengkapkan yang ni. 28 ni kita nak jadikan dia 30. Okey, kita nak jadikan dia 30. Jadi, kita kena tambah 2. Okey, sini tolak. Kalau sini tambah 2, kat sini pun mesti tambah 2. Okey, kat sini jadi 83. Okey, ni nombor baru dia ya. Ha, dia jadi macam ni. Okey, sama dengan. Okey, kita selesaikan rumah sa dahulu. Okey, 3 tolak sifar sama dengan 3. Kemudian rumah puluh, 8 dengan 3. 8 tolak 3 sama dengan 5. Jadi jawapannya ialah 53.
Soalan D, berapa kurangnya 14 daripada 30? Okey, sama juga kita tulis dalam bentuk ayat. Nombor besar dekat depan. Tolak 14 sama dengan berapa? Okey, kemudian kita nak lengkapkan nombor yang ni, 14. Kita nak jadikan dia 20. Jadi, 14 nak jadikan 20, kena tambah 6. Okey, bila dekat sini tambah 6, sebelah sini pun kena tambah 6. Jadi, 36 tolak 20. Okey, sama dengan. Okey, ni ialah nombor yang baru. Okey, kita tengok rumah sah dulu. 6 dengan sifar. 6 tolak sifar sama dengan 6. Okey, rumah puluh 3 dengan 2. 3 tolak 2 sama dengan 1. Jadi, jawapannya ialah 16. 16.